Assalamualaikum Oke. warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Kita wabarakatuh. membuka majlis ilmu kita hari ini dengan baca Ummul Kitab Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Yang dimuliakan Al-Fadhil Ustaz Habib selaku guru pembimbing, yang berusaha Al-Fadhil Ustaz Wan Nazri, Fatwa Jabatan Mufti, dan saudara-saudari semua. Alhamdulillah hari ini kita masuk pada minggu terakhir dalam bulan Ramadan, yang kita akan baca bab puasa lagi lah. Bab puasa. Hari ini pada muka surat 140 buku saya ni, kalau dipaparkan ni muka surat 182. Okey, untuk tidak melengahkan masa, saya serahkan kepada Al-Fadhil Ustaz untuk memulakan bacaan kitab. Dipersilakan Ustaz. Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih Al-Fadhil Ustaz Wasmadi, Fadhil Ustaz Wan Nazri dan semua hadirin hadirat sekalian. Kita sambung pada masalah yang seterusnya, itu masalah al-qurdi. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa adaman nafa'a bihi wa bi'ulumihi fid dharaini amin. Qala mas'alatu al-qurdi yu'fa an damil lisah alladhi yajri da'iman aw ghaliban. Dimaafkan darah gusi yang sentiasa berterusan mengalir atau pada kebanyakan masa dia mengalir. Jadi kalau gusi ini berdarah, maka lagu mana? Darahnya ini tak hilang-hilang, lagu mana? Maka dimaafkan hukumnya, artinya tidak membatalkan puasa. Wala yukallafu ghuslun fihi lil masyaqqati. Dan tidak dibebankan itu untuk membasuhnya kerana ada masyaqqah. Kerana masyaqqah kat situ sebab darahnya pun memang tak berhenti-berhenti. Kalau dia basuh nanti kan darahnya lagi merebak. Jadi biar saja. Bi khilafi ma law ihtaja lil qai'i bi qauli tabibin. Ini berbeza halnya kalau seandainya dia ini, orang sakit ini perlu untuk muntah. Biqauli tabibin, dengan saran dengan syur daripada doktor. Doktor kata engkau kena muntah. Engkau kena muntahkan isi perut engkau itu. Untuk apa? Untuk mengelakkan sakit yang lagi teruk. Falladhi yadhhar, maka alladhi yadhhar, ini istilah dalam fiqh Syafi'iyah, maksudnya daripada Imam Al-Qurdi itu dia ada buat kajian teks daripada ulama-ulama yang terdahulu dalam masalah yang sama masalah ini, maka kemudian beliau dapat satu kesimpulan, itu disebut dengan falladhi yazhar, istilahnya, ataupun dalam istilah yang wazahiru kaza, ataupun falladhi yazhar. Maka kesimpulannya apa? Kesimpulan daripada hasil kajian teks daripada Imam Al-Qurdi ini, hasil kesimpulannya adalah kalau seandainya dia orang itu perlu untuk muntah atas saranan daripada dokter, misalnya perlu untuk muntah, itu adalah hukumnya tetap al-fitru bidzalik, yaitu hukumnya dia itu batal puasanya. Jadi dengan asbab dia muntah tadi jadi batal puasanya. Nadhira ikhraji dzubabati, sama bandingannya itu adalah mengeluarkan lalat yang masuk ke dalam mulutnya. Kalau seandainya dia
apa nama dia masuk mulut tuh kan, masuk lalat dalam mulut tuh kan, akhirnya tertelan itu lalat, dan dia perlu memuntahkannya untuk mengeluarkan batal puasanya dia. Begitulah juga orang yang tengah sakit perlu untuk memuntahkan muntahan isi perutnya itu pun juga akan batal kata beliau. Nah, itu dia. Titik habis cerita. Kemudian walau ibtuliya bidudin fi batinihi, dan kalau seandainya hamba Allah tuh diuji dapat musibah sakit dengan apa? Sakitnya dia bidudin dengan asbab ulat yang masuk dalam perutnya. Dia diuji dengan asbab ulat yang masuk dalam perutnya, dapat musibah sakit dengan asbab sakit perutnya. Jadi asbabnya apa? Ulat yang masuk dalam. Fa'akhrajahu binahwi isbi'ihi. Maka kemudian dikeluarkanlah daripada perutnya itu dengan apa? Dengan cara dia cucuk dengan guna jari dia. Dia jadi mohon maaf, dia cucuk daripada dubur tuh, mohon maaf, daripada dubur dia cucuk masuk ke dalam untuk mengeluarkan ulat yang masuk dalam perut dia. Jadi ulat yang ada kat perutnya dicucuk dengan menggunakan jari. Itu lam yubtir, dia tidak batal puasanya. Dengan syarat inta ayyana tarikan, jika hanya itulah satu-satunya jalan untuk mengeluarkan ulat yang ada dekat perutnya dengan cara dia dicucuk, mencucuk dengan tangan ke ataupun dengan alat, ada wayar kah dimasukkan dalam dia punya tubuh. Jika itu satu-satunya jalan untuk dia boleh mengeluarkan ulat yang jadi asbab sakit perut tadi itu, maka itu tak batal puasanya. Kiasan, ini adalah kias kepada idkhalihi al-basura bihi. Kias dia memasukkan al-basur. Al-basur ni kita kata yang apa? Bahagian daripada dubur yang kalau orang kena buasir tu kan ada yang keluar tu kan. Yang keluar tu kan boleh, kalau buasirnya masih belum terlalu parah, masih peringkat yang kedua Pak, yang masih boleh kita masih boleh dimasukkan semula tu kan. Ya, ada yang sudah parah sangat tak boleh masuk dah. Yang peringkat yang pertama tu dia terkeluar, lepas tu boleh masuk sendiri, dikemut-kemut masuk sendiri. Ada yang kena ditolak. Jadi bila kita tolak semula, yang anggota yang kena buasir tu tolak masuk ke dalam dubur tu kan tak batal puasa. Maka itu kiasnya ke sana kata Al-Imam Al-Qurtubi. Orang yang ada ulat di dalam perut dia, kemudian dia itu perlu mengeluarkannya dengan cara dicucuk daripada bawah tubuhnya itu, dicucuk. Kalau itu satu-satunya jalan untuk mengeluarkannya, oke, tak batal puasanya. Sama seperti orang yang menderita buasir, di mana ada bahagian tubuh yang terkeluar itu, dia masukkan balik dengan tangan dia, itu tak batal puasanya dia. Oke. Kalau masuk ubat, Ustaz, buasir tu masuk sekali dengan ubat. Masuk sekali dengan ubat itu yang bermasalah tuh. Ini kan ceritanya tak sekali dengan ubat, Ustaz. Masukkan barang tu saja. Bukan masukkan ubat sekali. Kalau yang tadi itu yang masalah yang tangan, jadi kan tangan masuk, batu tangan tuh keluar balik kan. Tangan tuh keluar balik untuk dengan ulat yang sudah ada dalam perut. Yang wasir tuh dia masukkan barangnya saja, bukan dengan ubat. Kan sebab asalnya kan tempatnya memang di dalam. Cuma karena buasir lalu dia terkeluar kan, akhirnya dimasukkan balik, tak batal puasanya. Tapi kalau sekali ubat, itu yang bermasalah. Itu yang bermasalah. Sebab ubat itu tidak keluar balik. Beda halnya dengan tangan. Tangan kan lepas masuk, takkan tangan nak duduk dalam tu, tangan akan keluar balik. Masalatun. Kemudian masalah yang seterusnya, hasilu ma zakarahu fit tuhfati fi maq'adatil mabsur. Kesimpulan apa yang disebut oleh Al-Imam Ibnu Hajar Al-Haytami dalam masalah maq'adatil mabsur. Maq'adatil mabsur ini barang yang terkeluar daripada dubur ketika dia tengah duduk ke atau apa kan, ada yang kadang-kadang yang terkeluar kan boleh masukkan balik itu. Maka kalau seandainya dimasukkan balik, apa kesimpulan daripada apa yang disebut Imam Ibnu Hajar? Annahu la
yubtiru bi'audiha. Dengan dia masukkan balik itu dia tidak batal puasanya. Wa in a'adaha, sekalipun dia memasukkan semula itu dengan seumpama menggunakan jari tangannya. Ittiraran. Di situ sebutnya ittiraran karena dalam terpaksa. Ittirar itu karena terpaksa. Sebab tak ada jalan yang lain untuk dia masuk. Dia dah tak, misalnya dah tak boleh masuk sendiri. Tak boleh dikemut-kemut terus masuk sendiri, tak boleh dah, sebab dia dah agak lebih parah lah daripada yang keadaan yang pertama tu. Ada setengah tu dia dikemut-kemut dia masuk sendiri. Ini tak boleh kemut-kemut dah, kena tolak baru boleh masuk. Maka ketika mana kena tolak baru boleh masuk, maka nak tak nak, mahu tak mahu, ya kena tolak jugalah, kena masukkan dengan jari jugalah. Okey, tu tak batal puasanya. Wala yajibu ghaslu ma 'alaiha minal kadhiri 'alal mu'tamadi, dan tidak wajib membasuh apa yang ada dekat bahagian yang wasir tadi tu. Kan bahagian yang wasir tu kan dia karena lalu, mohon maaf, lalu dari dekat tempat najis, keluar daripada tempat najis, kan tentu ada najisnya di situ. Nah, jadi sebelum kita masukkan tuh, kita kena basuh dulu tak yang bahagian anggota yang dubur yang terkeluar tu, kena basuh dulu tak? Tak wajib membasuhnya. Alal mu'tamadi, mengikut pendapat yang mu'tamad. Jadi boleh terus dimasukkan saja, tak perlu basuh terlebih dahulu. Wa abta Muhammad Saleh, dan Imam Syekh Muhammad Saleh beliau memfatwakan bi annahu law taghawwata, kalau ada orang tu, mohon maaf, dia buang air besar. Taghawwata tu buang air besar. Maka bila dia buang air besar, apa kharaja syai'un, maka keluarlah itu najis. Syai'un tu air, maksudnya najis. Najis yang kita buang air besar tu keluar ila haddil zahir, sampai kepada had zahir. Had zahir itu maksudnya, had zahir ini ada sesuatu yang kalau kita berdiri dia nampak. Sesuatu yang kalau kita berdiri dia itu adalah di bahagian luar daripada tubuh kita. Itu haddul zahir. Maka kalau seandainya sampai ke batasan had zahir tu, bahagian luar tubuh tu dah mohon maaf, najisnya tu dah sampai dekat bahagian luar tubuh tu, sampai zahir tubuh tu, tapi tiba-tiba summa ada min ghairi ikhtiyarin, tiba-tiba dia masuk semula. Summa ada, dan kemudian najis yang sebenarnya dah keluar tu tiba-tiba masuk semula, min ghairi ikhtiyarin, tanpa karena kita yang masukkan. Dia masuk dengan sendirinya. Jadi rupanya kena telan balik, kena telan balik oleh tubuh kita, sehingga tak jadi nak buang air tadi pada ketika itu. Dia masuk semula, dah keluar dah sampai had zahir dah, tapi tiba-tiba masuk balik. Kenapa masuk balik? Linahwi yubusatil khariji, karena apa? Karena yang keluar tu kering. Karena yang keluar tu kering, akhirnya tak boleh nak keluar. Biasa kalau keluarnya dalam bentuk yang basah kan, ataupun bahkan cirit-birit kan, mohon maaf, senang sangat keluarnya. Tapi ni yang nak keluar ni kering. Yang nak keluar ni kering, rupanya mungkin orang tu kurang makan sayur ke, kurang makan fiber ke, atau apa, sehingga bila dia kering sangat keras, jadi dia tak, susah nak keluar, masuk balik dia. Tuh. Walam yumkinhu qat'uhu. Yang orang yang buang air ni pun tak boleh nak potong, tak boleh nak kerat yang mana keluar tu, tak boleh nak kerat, tak boleh nak potong, nak kerat, nak potong apa, nak putuskan dia supaya jangan masuk belaka semuanya, tak boleh. Jadi memang masuk belaka lah, tak sempat nak potong dah. Sebab dia masuk tiba-tiba secara mengejutkan. Dan kita pun tak nak, kita nak keluarkan, tapi karena terlalu kering, kurang makan fiber, kurang makan sayur apa, akhirnya dia masuk balik. Lam yubtir, maka itu tidak juga membatalkan puasa. Kalau dia yang mohon maaf, najis yang keluar tu, karena terlalu kering akhirnya masuk semula, maka tidak membatalkan puasa. Kiasan alama zukir, itu sebagai dikiaskan dengan apa yang sudah tersebut di atas tadi tentang bahagian anggota tubuh yang kena wasir, yang masuk semula tu, yang dimasukkan semula tu. Okey. Kemudian scroll bawah lagi. Faidatun.
La yadurru wusulur rihi bisyammi. Tidak mudarat, artinya tidak membatalkan puasa apa dia? Wusulur rihi bisyam. Sampainya bau dengan cara dihidup. Jadi kita misalnya cium bau kembang, bau bunga misalnya, atau cium bau perfume misalnya. Kita cium baunya, batal ke tak puasa kita tu kalau kita tercium harumnya parfum, harumnya bunga, atau busuknya sampah apa semua tu, batal ke tak puasa kita kalau kita tercium bau-bau lagu tu? Kan baunya masuk juga dalam hidung kita, baunya tu, bau yang dibawa oleh udara tu kan masuk juga dalam hidung kita, batal ke tak puasanya? Tak batal. Wa kadza minal fami, dan demikian juga kalau kita tercium, dan demikian juga kalau seandainya termasuk dalam mulut kita. Wa kadza minal fami, dan demikian juga tak batal, maksudnya kalau seandainya bau-bauan tadi itu termasuk dalam mulut kita. Jadi bau kembang tadi termasuk dalam mulut. Kalau bau minyak wangi termasuk dalam mulut, bukan sekadar dicium oleh hidung, tapi dihidu oleh hidung, tapi juga termasuk dalam mulut kita. Bau-bauan tadi. Karaihatil bukhuri, seperti bau raihatil bakhur atau bukhur, seperti bau al-bukhur, menyan, ataupun bau dupa, tu al-bakhur ni, seperti bau bakhur, bau dupa, au ghairihi, atau bau-bauan yang lain. Bau-bauan yang lain tu bau kembang, bau bunga, bau perfume apa semua tu termasuk, sehinggalah sampai kepada ilal jaub, sehingga sampai ke dalam rongga anggota tubuh badan kita ni, termasuk dalam hidung, termasuk dalam mulut misalnya kan, bau-bauan tadi tu. Wa in ta'ammadahu, sekalipun dia bersengaja untuk menghidu bau itu, sekalipun dia bersengaja. Itu kalau sembuh ubat hidung nasasfai, sebab hidung tersumbat, batal ke puasa kita. Atau nanti ada jawabannya di bawah tu. Kalau seandainya ada ainnya, bukan sekadar bau, tapi ada ainnya, itu akan membatalkan puasa kita. Ada jawabannya di bawah tadi. Dicontohkan dengan seperti asap rokok. Jadi nasasfai itu, ubat hidung tu, kalau seandainya ada ainnya, maka batal puasa kita. Tapi kalau tak ada ainnya, kalau tak ada airnya, macam orang yang yang guna inhaler tu kan hanya dihidu sahaja, tapi tak ada air dia yang masuk dalam hidung kita, kan? Itu tak sampai pada tahap membatalkan puasa, macam tu. Tapi kalau yang ada airnya, seperti asap rokok misalnya, itu kan ada airnya, itu akan membatalkan puasa. Wa in ta'ammadahu li'annahu laisa ainan, karena dia tak ada ainnya, tak ada benda yang nampak tu, tak ada. Sekadar menghidu bau sahaja. Sekadar menghidu bau sahaja. Bendanya tak kita hidup, kita tak minum pun itu parfum, atau kita tak curah pun itu parfum dekat hidung kita atau dekat mulut kita. Kita cuma cium baunya saja. Wa kharaja bihi ma fihi ainun, dan terkeluar, tak termasuk, artinya dia itu adalah membatalkan puasa. Apa dia? Ma fihi ainun, benda, sesuatu yang ada bendanya. Sesuatu yang ada ainnya, yang nampak dekat mata kita ni. Jadi bau tadi bukan sekadar bau, tapi juga ada benda yang nampak. Karaihatin natni, yakni timbaka, seperti bau asap rokok, bau rokok. Bau rokok ni dia ada bendanya. Asap rokok tu, kabus rokok tu kan ada. Kalau termakan kabus rokok tu, asap rokok tu, itu akan boleh membatalkan puasa. Yakni at-timbaka, asap tembakau atau rokok. La'anallahu man ahdasahu li'annahu minal bida'il qabihah. Semoga Allah Ta'ala melaknat orang yang menemukan rokok ni. Semoga Allah Ta'ala melaknat orang yang menemukan rokok. Yang mula-mula buat rokok tu. Li'annahu, karena rokok itu adalah minal bida'il qabihah, daripada bida'ah yang tercela.
fayubtiru bihi, maka dia akan batal puasa dengan asbab menghisap asap rokok tadi, menghisap rokok tadi itu dia batal puasanya. Jadi waqad abta bihi Az-Zayyadi, ya, Imam Az-Zayyadi, za dengan ya itu maksudnya Imam Az-Zayyadi. Waqad abta bihi Az-Zayyadi, dan Imam Az-Zayyadi dalam kitab apa? Hasyiah beliau atau hasyiah beliau menghasyiahkan kitab Syarah Manhajit Thullab. Waqad abta bihi Az-Zayyadi, Imam Az-Zayyadi memfatwakan dengan fatwa yang sedemikian bahwasanya batal kalau seandainya ada orang merokok, ataupun menghirup asap rokok itu batal puasanya. Beliau memfatwakan sedemikian. Ba'da an afta awalan bi adamil fitri qabla ayyarahu, sebelumnya beliau memfatwakan mula-mula itu tak batal kata beliau puasa orang yang yang menghisap asap rokok itu tak batal puasanya, yang menghirup asap rokok itu tak batal puasanya. Tapi bila beliau dah tengok betul-betul, oh rupanya ada ainnya, oh batal lah puasa kata beliau. Intaha daripada Shinqab itu daripada Imam Syekh Abdullah Asy-Syarqawi dalam kitab beliau Hasyiah Asy-Syarqawi. Waqala, itu betulkan, itu bukan ba kha, bukan ba kha tapi ba jim. Itu kha itu silap tuh. Ba jim Imam Bujairimi. Waqala ba jim, itu dalam cetakan tuh ba kha, itu bukan ba kha tapi ba jim. Imam Al-Bujairimi dalam kitab Hasyiah Al-Bujairimi, dalam kitab Tuhfatul Habib, Hasyiah Al-Bujairimi. Wa qala Bujairimi, wa qala al-Imam Bujairimi, law wasala ma'ul ghusli ila simakhaini, kalau seandainya air mandi, ini cerita orang mandi. Kalau seandainya air mandi itu sampai masuk ke dalam 2 lubang telinga, as-simakhain itu adalah 2 lubang telinga. Kalau seandainya air mandi itu masuk dalam 2 lubang telinga, 1 pun juga sama saja hukumnya, 2 ke 1 sama saja. Tapi biasanya akan masuk ke 2 lubang telinga itu bisa babil inrimas, dengan asbab dia menyelam. Kalau menyelam itu kan memang akan masuk ke 2 lubang telinga. Kalau kita jirus-jirus dia tak masuk dalam lubang telinga. Ini dia menyelam, masuklah air dari itu dalam 2 lubang telinga dia. Dia mandi sambil menyelam. Misalnya mandi dekat kolah, karena hari terlalu panas, dia pergi masuk dalam kolah, menyelam dekat kolah tuh. Akhirnya apa? Akhirnya masuk air itu dalam 2 lubang telinga dia. Fa in kana min adatihil mutakarrirati usulul ma'i ila batinil udhuni bidzalika abtara. Dan kalau seandainya fa in kana, dan jika seandainya min adatihil mutakarrirah, daripada adat kebiasaan dia yang berulang-ulang itu. Jadi kebiasaannya kalau dia mandi, dia menyelam macam tuh, maka air itu akan masuk sehinggalah ke dalam telinga dia, ke dalam gendang telinga dia. Kalau dia biasa menyelam macam itu, memang air akan masuk ke dalam gendang telinga dia. Dengan asbab dia menyelam itu, abtara, dia akan jadi abtara, akan batal puasanya. Kalau kebiasaannya memang begitu. Dia menyelam itu mesti akan masuk air dalam gendang telinga. Oke, batal puasanya. Wa illa, tapi kalau kebiasaannya menyelam macam itu tidak menyebabkan air masuk sampai ke dalam telinga, artinya setakat hanya di luar-luarnya sahaja, hanya setakat di lubang bagian luar ini sahaja, ya tak batal puasanya, kata beliau. Wala farqa bainal ghuslil wajibi wal mandubi liishtirakihima fit talab, dan tidak ada perbezaan hukum sama ada mandinya itu mandi wajib ataupun mandi sunat. Jadi mandinya itu mandi wajib kerana hadas, kerana haid atau kerana nifas, ataupun mandinya itu mandi sunat seperti mandi hari Jumat misalnya. Itu tak ada perbezaan antara mandi wajib ataupun mandi sunat. Kalau seandainya dalam keadaan dia berpuasa, dia kemudian masuk mandi dan menyelam sehingga air itu masuk dalam lubang telinga dia. Kalau kebiasaannya bila menyelam lagu itu akan bukan saja masuk dekat lubang telinga, tapi sampai jauh ke dalam telinga dia,
masuk sampai gendang telinga keumpamanya, maka yang seperti itu akan membatalkan puasa. Tapi kalau seandainya memang kebiasaannya menyelam sebelum-sebelum ini pun tak ada masalah sampai gendang telinga, setakat dekat luar-luarnya saja, ya itu tak batal lah puasa. Itu sama saja kata beliau, sama ada mandi wajib atau mandi sunat. Kenapa sama? Listiraqihima fit talab. Karena memang kedua-duanya mandi sunat dan mandi wajib itu dituntut dalam agama. Biasanya kalau mandi wajib hukumnya wajib, mandi sunat hukumnya sunat, itu saja. Tapi sama-sama dituntut dalam agama, sama-sama ada suruhan dan anjurannya di dalam agama kita. Itu saja. Jadi tak ada beza daripada sudut hukum batal atau tidak puasa dia itu. Ketika mandi wajib dan mandi sunat dalam keadaan dia menyelam. Bi khilafihi, ini berbeza. Ini berbeza. Kalau seandainya Pak, man bi khilafihi min ghusli tabarrudin wa tanzipin litawalludihi min ghairi ma'murin bihi. Ini berbeza kalau dia buat itu mandi karena semata-mata tabarrud, hari terlalu panas, lalu akhirnya dia mandi dengan cara menyelam tadi tuh. Ataupun mandi untuk dia itu membersihkan, sekadar membersihkan tubuh badannya karena dia rasa panas sangat, akhirnya badannya berpeluh, rasa tak sedap tubuh badan dia, akhirnya dia pun mandi pada ketika itu. Kenapa berbeza? Karena litawalludihi min ghairi ma'murin bihi, karena dia melahirkan, karena bukan melahirkan ya, karena sesuatu yang air masuk sehingga sampai masuk ke lubang telinga itu adalah terlahir implikasi daripada benda yang tidak disuruh. Benda yang tidak disuruh, maksudnya tidak disuruh dalam arti kata tidak disuruh dalam bentuk suruhan sunat ataupun suruhan wajib. Mandi tabarrud, mandi tanzib itu hukumnya harus. Kita nak mandi, tak nak mandi pun tak apa. Itu mandi tabarrud dengan tanzib. Jadi ketika mana dia menyelam, akhirnya apa? Mengakibatkan berlakunya air masuk ke lubang telinga. Nah, itu kan asal mandi yang tabarrud, mandi tanzib itu kan hukumnya sunat, bukan hukum sunat, maaf, hukumnya harus. Maka benda yang tidak diarahkan dengan arahan sunat dan wajib ini, apabila melahirkan sesuatu seperti apabila dia berimplikasi sesuatu seperti air masuk ke telinga ini, itu akan membatalkan. Jadi akan batal walaupun tak sampai ke dalam gendang telinga. Sekadar dengan dia itu masuk ke lubang telinga pun sudah batal dah. Kalau seandainya mandinya itu adalah mandi secara biasa yang bukan tuntutan ibadah, sama ada mandi wajib ataupun mandi sunat. Nah, begitu. Jadi masalah air masuk ke dalam jaupin ini ada beberapa pembahagian. Ada yang batal secara mutlak, sama ada berlaku mubalaghah ataupun tidak. Itu macam seperti orang yang mandi tabarrud, mandi tanzib itu, kalau seandainya airnya masuk ke telinga misalnya, itu akan membatalkan ke lubang telinga misalnya, itu akan membatalkan secara mutlak. Dia mubalaghah ke tak mubalaghah sama akan batal secara mutlak. Ada juga yang akan batal kalau terlalu mubalaghah, seperti orang yang berkumur-kumur tidak mubalaghah, hukumnya tetap sunat. Tapi ketika mana dia mubalaghah, dia terlalu mubalaghah sehingga ada air yang termasuk pada ketika mana dia berkumur-kumur itu dalam kerongkong dia, jadi batal puasa dia. Itu dia. Okay. Kemudian ya, mana tadi? Itu dia. Bitawalludihi min ghairi ma'murin bihi intaha. Faidatun. Qala Asy-Syaubari, Imam Asy-Syaubari kata, maaf, tadi masih ini ya. Jadi ada dalam masalah air masuk ke dalam rongga tubuh badan kita ini ada beberapa pembahagian. Ada yang membatalkan sama ada dia mubalaghah atau tidak, macam berlaku dalam ketika kita mandi yang biasa, mandi tabarrud, mandi tanzib itu kalaupun tidak mubalaghah akan boleh membatalkan puasa. Ada yang batal kalau mubalaghah seperti berkumur-kumur. Ada juga yang tak batal secara mutlak walaupun mubalaghah. Ketika misalnya mulut kita ini bernajis, maka kan sunat itu kita mencucinya secara mubalaghah sehingga bersih.
Kalau seandainya tidak menyusahkan kita, kalau seandainya tidak ada masyakkah. Lain cerita yang cerita tentang darah, gusi berdarah itu kan ada masyakkah. Oke. Faidatun. Qala Syaubari, Imam Syaubari berkata, mahallul iftar bi wusulil aini. Mahallul iftar bi wusulil ain. Tempat yang mana, keadaan yang mana kita akan batal puasa kita dengan asbab masuknya benda ke dalam rongga anggota tubuh badan. Ini apa? Idza kanat min ghairi simaril jannah. Kalau seandainya yang masuk itu adalah bukan daripada buah-buahan surga. Kalau seandainya barang yang masuk itu bukan daripada buah-buahan surga. Ja'alanallahu min ahliha. Amma hiya, tapi kalau seandainya yang kita makan tuh buah-buahan surga, macam yang Sayyidatina Maryam tuh kan dia dapat makanan daripada surga kan. Itu tak membatalkan puasa kalau seandainya masuk dalam perut sekalipun. Amma hiya, adapun dia kalau seandainya itu ada daripada makanan surga, daripada buah-buahan surga, misalnya yang termakan, yang termasuk dalam anggota tubuh badan kita tuh, fala yuftiru biha, maka itu tidak membatalkan puasa. Fala yuftiru biha, maka tidak membatalkan puasa. Ini disebut dalam hadis baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika para sahabat nak puasa wisal. Ketika sahabat tu nak puasa wisal. Sebab tengok Nabi kita puasa wisal. Nabi kan bila sampai waktu berbuka, Nabi tak berbuka. Nabi tak makan, Nabi tak minum. Akhirnya sahabat pun ikut tak makan, tak minum juga. Ditanya oleh baginda Nabi, bapa mu tak makan, tak minum? Bapa mu tak makan, tak minum? Kata mereka, kami tengok Nabi kita tak makan, tak minum. Anta tuwasilu ya Rasulullah. Engkau tak makan, tak minum juga baginda. Maka ketika itu Nabi kita kata, lastu mislakum, aku ni tak suka demo. Ini azallu yut'imuni rabbi wa yaskin. Aku ni dibagi makan oleh Allah Ta'ala dan dibagi minum oleh Allah Ta'ala. Jadi para ulama berbeza pendapat apa maksud yut'imuni wa yaskin tu. Apakah yut'imuni wa yaskin tu maksudnya Allah Ta'ala berikan rasa kenyang dan puas baginda Nabi SAW sehingga baginda tidak memerlukan makanan dan minuman. Jadi Allah Ta'ala campak rasa kenyang dekat baginda Nabi SAW sehingga Nabi kita tak rasa lapar, tak rasa dahaga walaupun tak makan dan tak minum. Ada ulama yang berpendapat seperti itu. Tapi ada juga ulama yang berpendapat, kata Imam Ibnu Hajar Al-Haytami dalam kitab Al-Ittihab kan, kata beliau ada pendapat sebahagian ulama kata itu maksudnya secara hakikat. Allah telah bagi makan minum baginda secara hakikat, tapi makanan minuman daripada syurga. Yang mana ianya menyebabkan tidak batal puasa baginda Nabi SAW kerana yang dimakan adalah makanan dan minuman daripada syurga. Yang mana kita tak nampak dengan makanan minuman tu, tapi para Nabi nampak dengan makanan minuman tu. Itu pendapat yang kedua. Ada yang kata kerana Allah Ta'ala campakkan rasa kenyang dan puas dekat baginda Nabi sehingga tak perlu makan dan minum. Ada yang kata kerana memang betul-betul dibagi makanan dan minuman daripada syurga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sehingga puasa tak batal walaupun Nabi kita masih dalam keadaan berpuasa pada ketika itu di malam hari itu. Itu dia. Okey. Cuma itu tadi yang baginda Nabi itu kan khususiat baginda. Kalau seandainya begitu pun itu adalah khususiat baginda Nabi SAW. Bukannya kita umat Nabi Muhammad SAW. Kita tak ada yang begitu-begitu, kita tak ada. Itu khususiat Nabi je. Tak berlaku hukum itu kepada kita manusia biasa ini. Tak berlaku. Okey. Amma hiya fala yuftiru biha. Tak ada, kita manusia tak ada yang dapat karamat macam ni melainkan Sayyidatina Maryam saja. Manusia biasa macam kita, makanan minuman kita minuman makanan biasa, bukan makanan minuman daripada syurga. Jadi ala kulli hal tetap saja batal puasa. Melainkan kalau tidak sengaja, itu kan
makan minum terlupa itu kan bukan membatalkan puasa. Oke, intaha. Walau ra'a sha'iman arada ayyashraba masalan fa in kana haluhu at-taqwa wa adamul wa fa in kana haluhu taqwa wa adama mubasyaratil muharramat fal aula tanbihuhu. Nah, kalau seandainya dia ada melihat orang yang tengah berpuasa, arada ayyashraba masalan, orang yang tengah puasa ini tiba-tiba dia nak minum. Tiba-tiba nak minum, dia terlupa. Mungkin dia terlupa untuk bahwasanya dia berpuasa. Dia terlupa. Jadi boleh jadi dia terlupa ketika itu dia tengah berpuasa. Pada hari pertama, kedua lah biasa macam ni. Kita tak sedar lalu tiba-tiba kita nak minum. Ada orang tengok kita. Puasa ingat. Dia ingatkan kita lagu tu. Jadi walau ra'a sha'iman arada ayyashraba masalan fa in kana haluhu taqwa, kalau seandainya orang yang nak minum ni memang dia adalah orang yang biasanya memang keadaan dia bertakwa. Wa adama mubasyaratil muharramat, dan juga orangnya memang tidak terbabit dalam benda-benda yang diharamkan. Jadi orang yang memang jaga agama dia sungguh. Artinya kalau dia puasa memang dia betul-betul puasa lah. Bukan jenis orang yang bermudah-mudah nak membatalkan puasa, tidak. Sebab ketika itu dia memang lupa kan. Jadi kita sebagai orang yang melihatnya, kita maka utama kita mengingatkan dia. Fal aula tanbihuhu. Maka lebih utama kita mengingatkan dia. Sebab apa? Sebab biasanya dia kalau dia tahu, kalau dia ingat, kalau dia tak lupa, dia mesti akan berpuasa terus, tidak akan dia minum. Wa in kana ghalibu halihi didda zalik, tapi kalau seandainya orang ni memang orang yang biasa bermudah-mudah membatalkan puasa. Dia memang orang yang tak ambil berat dengan kewajipan puasa ni. Jadi walaupun dah bulan Ramadan dia masih juga menusuk-nusuk makan, menusuk-nusuk juga minum kan misalnya. Lalu kantoi dengan kita. Macam mana? Wajaba nahyuhu, wajib kita melarang dia. Wajib kita menyekak dia. Jangan biarkan dia makan, jangan biarkan dia minum. Dan inilah yang diamalkan. Sehingga ada orang Islam kantoi makan dekat kedai, ya kita larang. Itu yang pemerintah ataupun kerajaan, pihak berkuasa agama boleh buat satu undang-undang untuk menangkap orang-orang yang tidak kantoi, tidak berpuasa di tengah bulan Ramadan. Sebab memang wajib dilarang. Qalahu Al-Habbani. Itu Imam Al-Habbani yang menyatakan sedemikian. Intaha daripada kitab Majmu'ah Bazur'ah, ikhtisar daripada Fatwa Ibni Hajar Al-Haytami. Wa bimislihi, dan dengan jawaban yang seumpama ini juga dijawab oleh Imam Al-Amudi dalam kitab Majmu'ah beliau. Intaha daripada Safinatil Musannaf. Kemudian masalah tujim, masalah al-jufri. Syariba syaksun, seseorang minum ba'da adhani muazzini subhi dhannan ghalatal muazzin. Dia minum selepas azan subuhnya Tok Bilal. Jadi Tok Bilal azan subuh, tapi dia minum. Jadi azan subuh dah habis dah, tapi orang tu masih lagi dia minum. Bapa dia masih lagi minum. Ghanan dia menyangka, sangkaan kuat dia, ghalatal muazzin. Ini Tok Bilal ni tersilap azan. Sepatutnya belum masuk waktu lagi, tapi dah azan awal dah. Ni tersilap azan ni. Dia sangka lagu tu, sangkaan kuat dia lagu tu. Bahwasanya Tok Bilal silap masa melaungkan azan. Maka dia pun minum. Karena dia ingat Tok Bilal tu silap masa melaungkan azan. Zonan tu dia sangkaan kuat dia, Bilal tersilap waktu. Lam yuhkam bibutlani saumihi, tidak dihukumkan batal puasanya dia. Apa? Izil aslu baqaul laili. Karena asalnya dah malam masih lagi kekal. Selagi mana tidak terbit fajar shadiq, maka malam masih kekal. Dan ketika itu sangkaan kuat dia, azannya Bilal terlalu laju, terlalu awal, maka akhirnya malam masih kekal lagi. Okey, maka tak dihukumkan batal puasanya. Ghayatul amri,
sehabis-habis kuat, paling-paling teruk pun, annal muazzinal mazkura mujtahidun wala yajibul akhdhu biqauli. Orang yang muazzin itu juga mujtahid. Maksudnya dia berusaha untuk menentukan waktu azan yang sebenarnya pukul berapa. Dia berusaha dengan cara dia tengok handphone dia ke, atau dia tengok jam azan ke, atau dia tengok aplikasi azan ke atau apa. Dalam aplikasi, dalam jam misalnya, dalam takwim yang ada dekat dinding misalnya, oh pukul sekian azan, atau ada penanda waktu misalnya. Maka dia pun ikutlah dengan penanda waktu yang sedia ada tu untuk azan. Rupa-rupanya penanda waktu tu silap setting misalnya kan. Jadi karena dia adalah orang yang mujtahid, si tukang azan itu adalah orang mujtahid, dia menentukan waktu azan tu dengan cara dia tengok jam di dinding, dia tengok penanda waktu misalnya, dia tengok handphone misalnya kan, itu kan semua ijtihadnya. Dia dah menentukan bila azan yang sebenar. Maka dia azan dengan apa hasil ijtihad dia tu, si orang yang mendengar azan tu tidak wajib untuk mengambil apa yang diputuskan oleh si muazzin. Artinya boleh jadi kata si orang yang minum tadi, itu hari itu rasanya kalau tak silap jam kat dinding tu silap setting. Jadi dia sangkaan kuat tu tak dibaiki lagi. Okey, akhirnya dia pun masih terus minum pada ketika itu. Maka tidak dihukumkan batal puasanya. Naam, ya. In akhbarahu adlun bitulu'ihi bimusyahadatin lazimahul akhdhu biqaulih. In lam yu'aridhu dhannun qawiyun aw aqwa. Naam, iya. Jika seandainya azannya Tok Bilal tu kerana diberitahu oleh orang yang adil, bitulu'ihi dengan terbitnya fajar sodik itu tu. Macam mana orang yang adil tu tahu itu dah terbit fajar sodik? Apakah daripada ijtihad juga? Tak. Bimusyahadatin, kerana dia memang menyaksikan terbitnya fajar sodik. Maka lazimahul akhdhu biqaulih. Maka mestilah al-akhdhu biqaulih, mengambil, berpegang dengan apa yang jadi keputusan muazzin azan tepat pada waktunya. Sebab apa? Sebab orang yang adil kata, aku tengok fajar sodik dah terbit, maka Bilal pun melaungkan azan. Ini in lam yu'aridhu dhannun qawiyun aw aqwa. Seandainya itu tidak bercanggah dengan zon yang kuat ataupun yang lebih kuat. Jadi misalnya orang yang melihat tu memang betul-betul tahu, boleh membeza fajar sodik dan fajar kadzib misalnya. Jadi kalau seandainya yang bersaksi kata tengok tu pun tak tahu juga mana fajar sodik, tak tahu juga mana fajar kadzib, ya itu namanya bercanggah dengan zon yang kuat. Atau siapa tahu dia silap tengok fajar kadzib, dia ingat fajar sodik misalnya. Itu tak jadi juga lagu tu. Maka kalau seandainya tak ada bercanggah dengan zon kuat ataupun zon yang lebih kuat, maka ketika itu dia kena ambil apa yang jadi keputusan si Bilal. Azannya si Bilal itu adalah azan yang tepat pada waktu sebenar. Maka orang yang masih minum selepas azannya Tok Bilal itu adalah tidak dikira batal lah puasanya kalau dia masih minum lagi pada ketika itu kan. Tidak sah puasanya, dikira batal, kena ganti nanti. Itu puasanya dia. Okey. Mas'alatu bil faqih. Al-maradul ladzi la yurja bur'uhu. Sakit yang tidak diharapkan kesembuhannya. Al-mubihu linahwil fitri. Yang membolehkan, yang mengharuskan untuk berbuka. Jadi sakitnya ni sakit berterusan, tak ada harapan untuk sembuh. Akhirnya apa? Orang ni boleh berbuka, harus untuk berbuka. Itu sakit yang lagu mana? Amun fi jami'il amradi mutlaqan. Itu adalah sakit yang am pada semua jenis penyakit secara mutlak. Jadi apapun jenis penyakitnya, kalau seandainya tidak diharapkan kesembuhannya, maka itu adalah jenis penyakit yang membolehkan seseorang untuk berbuka, tidak berpuasa. Jadi tak kira lah sakit apa. Sakit di kepala ke, sakit di tangan ke, sakit di kaki ke, sakit apa sahaja. Kalau sakitnya itu sudah tiada harapan sembuh, maka orang itu harus untuk tidak berpuasa. Begitu. Naam, iya. Qad taraku anwa'ul maradi bin nisbati lil ahkam. Memang
berbeza-beza jenis penyakit itu kalau kita tengok daripada sudut pandang hukum hakam. Kaman bihi palijun, seperti orang yang ada palijun, sakit falij, ada sakit lumpuh. Wa amkanahu as-saumu, tapi walaupun dia lumpuh dia masih mampu untuk berpuasa. Dunal qiyami fis shalah, tapi tidak mampu dia untuk berdiri dalam sembahyang. Puasa masih mampu, tapi sembat berdiri dah tak mampu. Ini kan berbeza jadinya. Jadi apa? Jadi orang yang lumpuh yang mampu untuk berpuasa ya wajib dia berpuasa. Tapi ketika mana dia tak mampu berdiri dalam sembahyang ya tidak wajib dia berdiri dalam sembahyang. Dia sembahyang dengan apa yang dia termampu. Au maradun. Jadi ada juga penyakit yang macam itu. Ada juga au maradun la yumkinuhu ma'ahu saumu wa yumkinuhu sholatu qa'iman. Ada juga penyakit yang dia tak mampu berpuasa dengan asbab adanya itu penyakit, tapi mampu dia sembahyang untuk dalam keadaan berdiri. Dia tak mampu puasa, tapi mampu sembahyang dalam keadaan berdiri misalnya. Sakitnya tuh tak menyebabkan dia tak mampu puasa, tapi mampu untuk sembahyang berdiri. Maka fayalzamuhu al-mumkinu minhu. Maka yang lazim ke atas dia, yang wajib ke atas dia adalah al-mumkinu minhuma. Lazimlah akan dia perkara yang mungkin dia buat di antara keduanya. Jadi kalau seandainya dia mampu puasa, tak mampu berdiri, maka dia wajib puasa. Tak wajib dia berdiri dalam sembahyang. Kalau seandainya dia tak mampu puasa, mampu berdiri, maka dia tak wajib puasa, tapi wajib berdiri dalam sembahyang. Begitu. Maka fayalzamuhu al-mumkinu minhuma. Maka lazimlah ke atas dia benda yang mungkin dia buat di antara dua perkara itu. Jadi, wala yasbutul maradul mazkuru illa biqauli tabibin. Dan tidak akan sabit sakit yang disebut di atas itu sakit yang tidak diharap kesembuhannya. Sakit yang tiada harapan sembuh itu tak akan sabit, melainkan biqauli tabibin, dengan ucapan daripada doktor, dengan keputusan daripada doktor. Jadi doktor yang memutuskan. Ini sakit ni engkau mampu puasa ke tidak. Doktor yang memutuskan. Bukan kita rasa-rasa kita sakit terus kita tidak berpuasa, tak boleh. Cek dulu ke doktor, apa syok daripada doktor. Oh, doktor kata tuan ni kena minum ubat 3 kali sehari. Kena minum ubat 3 kali sehari. Kalau tuan tak minum, tuan akan semakin parah penyakitnya. Jadi kena minum 3 kali sehari. Maka kita bertanya dekat doktor umpamanya, dok, boleh tak minumnya itu semasa kita sudah buka puasa misalnya. Jadi 3 kali itu kita minum masa buka, masa nak tidur, dengan masa kita sahur misalnya. Kata doktor, okey, tak apa, boleh. Tuan mampu buat macam tu, okey, tuan buat macam tu. Tapi janji 3 kali dalam 24 jam, dia kata. Jadi artinya apa? Artinya kita mampu berpuasa pada ketika itu, maka tak boleh kita berbuka. Tapi kalau seandainya doktor kata misalnya, ini ubat ni kena minum 3 kali sehari. Minumnya waktu pagi sekali, tengah hari sekali, petang sekali. Malam lagu mana dok? Tak boleh minum waktu malam lepas berbuka? Tak boleh, kata doktor. Ini cuma ubat yang dimakan, yang boleh dimakan waktu matahari masih terbit sahaja. Malam matahari dah tenggelam, ubat ni dah tak mujarab dah, tak jadi dah ubat ni. Kalau seandainya ada penyakit yang lagu tu kan. Jadi akhirnya dia kena makan ubat pada tiap-tiap hari. Hamba Allah ni kena makan ubat pada siang hari. Sebab katanya kalau kata doktor, kalau malam makan ubat ni tak jadi. Kalau malam makan ubat tak jadi. Dia kena makan ubat di waktu siang. Akhirnya apa? Akhirnya ya dia pun tak boleh puasa lah. Artinya kan tak mampu untuk berpuasa sebab kena minum ubat tadi tu. Kalau tak minum ubat nanti penyakitnya semakin parah misalnya. Minum ubat di waktu malam pun tak boleh. Jadi ya tak boleh berpuasa, itu termasuk penyakit yang tidak ada, yang tak diharap, tak boleh berharap akan kesembuhannya. Itu termasuk penyakit yang membolehkan dia untuk berbuka pada puasa berkenaan itu. Itu dia. Jadi keputusan orang ni mampu puasa ke tak mampu puasa bukan sesedap dia sakit terus dia tak puasa. Dia tidak boleh macam tu. Dia kena atas keputusan daripada doktor. Okey.
Wala yasbutul maradul mazkur illa biqauli tabib. Naam. In qata'atil adatu bi anna hadza la yurja bur'uhu. Ya, jika seandainya ada kebiasaan dah secara pasti dah dalam ada kebiasaan orang yang sakit lagu ni memang tak ada harapan sembuh dah. Bi anna hadza la yurja, bahawa penyakit ini dah tak ada harapan sembuh. Bit tawaturi, karena sudah ada khabar mutawatir, memang orang yang biasa penyakit lagu ni memang semua orang dah tahu ni tak akan sembuh. Wat tajribati, dan juga karena ada sudah pengalaman-pengalaman sebelumnya orang penyakit lagu ni tak akan sembuh. Kasili seperti penyakit sel ni kata kita lumpuh lah, sejenis lumpuh, stroke apa semua tu. Wadiki ni penyakit demam yang melampau. Adik ni demam yang melampau, yang mana demamnya ni tak akan turun-turun, dia punya panas tu tak nak turun, ubat macam mana pun dah tak jadi dah. Demamnya ni demam melampau yang sentiasa berulang-ulang, yang sentiasa berlaku dan tak akan pernah turun panasnya, memang panas sokmo. Demam sokmo. Tidak ada ubat-ubat, semua dah tak makan dah, ubat-ubat ni dah tak boleh makan dah, memang tak jadi dah. Itu demam yang melampau. Demam melampau yang ubat pun dah tak guna dah pada ketika itu, kena pasang kena cucuk dengan cucuk yang jenis infuse apa semua tu. Itu je cara dia. Misalnya wal faliji, begitu juga dengan al falij. Al falij ni kelumpuhan, macam orang tadi, macam orang stroke tadi tu. Maka umila bimuqtadahu, maka dia amila bimuqtadahu, maka dengan penyakit yang begini yang sudah tak ada harapan sembuh lagu ni, yang memang dah biasa orang yang lagu ni memang tak akan sembuh dalam masa yang sekejap. Macam stroke, macam lumpuh, macam orang yang demam yang berterusan, yang sentiasa panas melampau ini tak akan sembuh dalam masa sekejap. Kalau sembuh pun ambil masa bulan jugalah. Maka amila bimuqtadahu, maka orang yang seperti itu penyakitnya, dia akan beramal dengan apa tuntutan yang berlaku pada ketika itu, yaitu dia akan, karena kebiasaannya penyakit ini tak sembuh dalam masa yang singkat, dalam masa yang sekejap, maka dia akan seperti itu, tidak berpuasa, akan bayar dia amila bimuqtadah, maka dia akan beramal dengan tuntutannya. Tak puasa 1 hari diganti dengan fidyah 1 mud, setiap harinya dia tidak berpuasa. Titik. Wa in bari abadu, sekalipun misalnya selepas beberapa waktu dia kemudian sembuh daripada penyakitnya berkenaan, tak apa, sudah berlaku itu tadi, jadi dah tak perlu dah tak perlu diqadha dah, sebab yang waktu dia sakit tu, dia sakitnya tidak ada harapan sembuh. Sekalipun ternyata realitinya mungkin 3 bulan, 4 bulan, 5 bulan, setahun, 2 tahun kemudian dia sembuh, yang dia tak puasa pada masa dulu tu, yang karena sakitnya tidak ada harapan sembuh tu, tak perlu diqadha, sebab pada ketika itu dia sudah tidak wajib berpuasa pada ketika itu. Pada ketika dia sakit yang tidak ada harapan sembuh tu. Jadi waqad yakunul maradu makhufan, wa yurja bur'uhu. Tapi ada juga penyakit yang mana penyakit ini sekadar penyakit yang dikuatiri saja. Penyakit ini penyakit yang dikuatiri, penyakit yang dibimbangi, tapi masih diharapkan kesembuhannya aja, walaupun parah penyakitnya, tapi masih boleh untuk sembuh dalam beberapa masa yang singkat. Masih boleh sembuh yang masa yang singkat. Seperti apa? Al-humma al-mutbaqah, demam yang berterusan, tapi demamnya tidaklah sampai demam yang melampau sangat, itu tidak. Tapi demamnya ini demam macam demam biasa, tapi demamnya itu berhari-hari. Sehari, 2 hari, 3 hari, 4 hari mungkin, tapi masih ada harapan untuk sembuh. Selepas beberapa hari kemudian, dia rutin minum ubat apa semua, masih ada harapan untuk sembuh. Bukan yang secara berterusan yang mengiringi dengan penyakit yang berat, tidak. Demam biasa tapi al-mutbaqah ni demam yang sentiasa demam 24 jam sehari semalam, tu demam al-humma al-mutbaqah namanya. Kadang-kadang demamnya sehari, yang demam al-mutbaqah ni kadang kita demam 2 hari kan, biasa macam 3 hari paling lama. Terusnya itu
itu masih, walaupun kita bimbang, risau dengan penyakit itu, tapi masih akan sembuh dalam masa yang tidak berapa lama. Masih ada harapan untuk sembuh. Kal humma al-mutbaqah, seperti demam al-mutbaqah, wal ghib ni demam yang biasa-biasa, sekejap demam, sekejap tidak, sekejap demam, sekejap tidak, macam tu. Itu namanya al-ghib. Maka yang macam ni waqad yaqisu kasali, ada juga penyakit yang mana memang dikuatiri dan memang tak ada diharapkan terus, tak ada harapan sembuh. Itu seperti sal di lumpuh tadi tu. Kita khawatir, kita bimbang dengan lumpuh tadi, dan juga memang tidak ada harapan untuk sembuh. Kalau nak sembuh pun memakan masa yang lama. Kasal. Waqad ia jitamian, kadang-kadang ada juga penyakit tu yang mana sudahnya waqad yaqisu ni tidak diharapkan kesembuhannya tapi tidak terlalu dikuatiri. Tidak diharapkan kesembuhannya tapi tidak terlalu dikuatiri. Kasali, seperti lumpuh tadi tu. Lumpuh ya lumpuh begitulah. Tapi susah nak harapkan kesembuhannya dalam masa yang sekejap. Tapi orang tidak terlalu khawatir dengan lumpuh, sebab lumpuh tu hanya sekadar fizikalnya sahaja. Misalnya kasali, seperti lumpuh, tangannya lumpuh atau kakinya lumpuh misalnya kan. Tapi secara dalaman, organ dalaman apa semua tu masih okey lagi. Jadi tak ada yang perlu dikhawatiri. Okey, itu namanya asal. Ada juga waqad yajtami'an, yang berkumpul dahlah dikuatiri. Kemudian juga tidak juga ada harapan untuk sembuh. Sebab memang dia bukan sahaja menyerang anggota organ luar, tapi juga membabitkan organ-organ dalaman, sehingga jadi teruk keadaan dia, kadaki seperti dak tadi itu. Fala talazum, maka tidak ada talazum hina izin ketika itu. Jadi bila tak ada talazum, kemestian mana yang diharapkan kesembuhannya, mana yang tidak diharapkan, tak ada kepastian macam tu. Jadi kita perlu apa? Perlu rujuk kepada doktor. Perlu rujuk kepada doktor tentang satu-satu penyakit ni, macam mana boleh puasa ke tidak. Ada setengah-setengah orang boleh puasa, ada setengah-setengah orang tak boleh puasa dengan asbab penyakit dia. Jadi macam seperti orang yang ada gastrik, macam seperti orang yang ada kencing manis dan lain sebagainya, ada darah tinggi dan sebagainya, kan dia ada arahan-arahan tertentu biasanya daripada doktor tentang penyakit-penyakit dia ni, cara mana puasanya atau macam mana dia tak puasa ke lagu mana. Itu kan ada perbezaan cara doktor itu dalam menentukannya tu. Tidak sama antara tiap-tiap penyakit itu, mana yang boleh berpuasa, mana yang tak boleh berpuasa. Okey. Wa iza wajabal mudu. Okey, ini cerita, kalau itu cerita tentang macam mana penentuan penyakit yang akan membolehkan seseorang itu tidak berpuasa. Okey, kalau seandainya dah diputuskan, doktor kata engkau tak mampu puasa, maka engkau tak boleh berpuasa. Sebab tak mampu puasa, tak boleh berpuasa, maka wajibnya apa? Wajib bayar 1 mud. Wa iza wajabal mudu, dan apabila wajib bayar 1 mud itu, bayar 1 mud. 1 mud ni seliter kurang sikit, dalam 750 gram, 800 gram macam tu, lebih kurang daripada seliter. Wa iza wajabal mudu, dan apabila dia wajib 1 mud, wajib dia bayar mud hari-hari itu kerana dia tak mampu puasa, lam talzam al-fawriyatu fi ikhrajihi. Dia tak wajib untuk bersegera mengeluarkannya. Jadi sehari dia tak puasa, terus dia keluarkan. Sehari tak puasa, terus dia keluarkan. Tak wajib dia bersegera dalam mengeluarkannya. Artinya kalau seandainya dia nak himpun, jadi berapa hari bulan puasa ni dia tak boleh puasa, katalah 25 hari, nanti 25 mud terus dia keluarkan pun tak ada masalah. Itu kalau seandainya dia kalau seandainya dia tidak tunaikan dengan segera, tak ada masalah. Tidak wajib menunaikannya dengan segera, kama sarraha bihi, seperti mana yang telah dinyatakan dengan jelas oleh Al-Imam Ibnu Hajar Al-Haythami fi Al-Ithab, dalam kitab Ithab. Seperti mana yang dialami Imam Ibnu Hajar dalam kitab Al-Ithab. Qala, beliau berkata, wala yastaqiru bi zimmatil ajizi halan, dan tidak kekal, tidak tetap dekat tanggungan orang yang lemah yang tak mampu puasa itu secara halan, secara bersegera.
Artinya kalau seandainya dia tak puasa hari ini, belum dia bayar lagi, satu mudnya tak ada masalah. Dia kumpul-kumpul dulu misalnya bulan Syawal, pada bulan Syawal dia kata aku tak boleh puasa 25 hari. Jadi barulah bulan Syawal tu dia nak bayar 25 mud terus pun tak ada masalah untuk bayar fidyah. Dia tu tak ada masalah. Wa qala Muhammad Ramli wal Khatib. Sementara Imam Muhammad Ramli dan Al-Khatib Asy-Syirbini yastaqiru. Itu dah kekal berada dalam tanggungan dia. Walau qadara ala saumi ba'du lam yalzamhu. Jadi yastaqiru maksudnya dia kekal di dekat tanggungan dia, maksudnya dia tak puasa hari ini, maka dia kena bayar mud juga hari ini. Dia tak puasa esok, maka dia tak bayar juga mud esok. Begitu. Jadi jangan dikumpulkan, jangan himpun banyak-banyak 25 baru nanti 25 mud dia bayar sekali. Tak. Tapi sehari dia tak puasa, sehari itu juga dah tetap dalam tanggungan dia kena bayar juga secara segera. Jadi orang puasa dia bayar mud, orang puasa dia bayar mud, orang puasa dia bayar mud. Sebab apa dia bayar mud? Sebab dia tak mampu puasa pada hari-hari itu. Okay. Itu Imam Ramli dan Imam Khatib yang kita amalkan biasanya, yang orang-orang ramai amalkan ya yang pendapatnya Imam Ibnu Hajar ini. Biasa bayar fidyah tu terus sekali banyak. Terus sekali banyak. Jadi berapa hari kita puasa semua kira sekali, lepas kadang-kadang masa dia hidup dia tak bayar pun, lepas mati baru nak bayar fidyah. Itu yang akhirnya, Ustaz tolong kira berapa fidyah ambo ni, fidyah ayah ambo berapa tahun tak puasa. Baru lepas mati baru nak bayar fidyahnya. Ada juga yang macam tu. Jadi begitu. Okey, sebab mengambil pendapat Imam Ibnu Hajar tak wajib untuk ditunaikan secara segera tadi tu. Okey, dedek bes. Walau qadara ala saumi ba'du, kalau seandainya orang yang tak mampu puasa ni kemudian dia mampu puasa. Jadi kata doktor, engkau dah boleh dah puasa. Maka yang puasa yang sebelumnya yang dia bayar mud tu macam mana? Yang sebelumnya dia bayar mud tu macam mana? Apakah dia kena qada puasa yang itu tu? Lam yalzamhu, dah tak wajib dah. Dah tak wajib dah untuk membayarnya. Dah tak payah diganti dah puasanya, sebab masa dia tak bayar fidyah tu kan dia tidak dalam keadaan wajib berpuasa. Maka ketika mana dia sembuh, dia tak perlu dah untuk bayar ganti itu puasa dia. Okey. Kemudian watajibun niyatu, dan wajiblah berniat fi ikhrajil muddi, ketika kita bayar mud fidyah mud ini nih, ketika bayar mud ini kita wajib berniat alal mukhriji, ke atas, dan wajib berniat ketika mengeluarkan mud itu ke atas orang yang mengeluarkannya. Walaupun yang mengeluarkan itu adalah waris, karena yang dikeluarkan mudnya itu adalah orang yang sudah mati. Jadi ketika kita nak bayar fidyah, kita wajib meniatkan ini adalah untuk bayaran puasa si fulan. Berapa hari kita niatkan pada ketika itu. Ataupun orang itu sendiri yang berniat, ini aku mengeluarkan fidyah 1 mud mengganti puasa aku yang aku tidak mampu berpuasa. Dia akan berniat macam tu. Kalau waris dia yang berniat, kalau waris dia yang mengeluarkan, sahaja aku mengeluarkan fidyah untuk puasa bapak aku sekian, begitu dia berniat. Wajib berniat ketika mengeluarkan fidyah, bukan serah gitu-gitu aja, tapi ada niat dia. Masalatun al-maradu al-mubihu lil fitri fi Ramadan naw'ani. Sakit yang membolehkan untuk berbuka pada masa bulan Ramadan itu ada dua jenis sakit. Yang pertama, ma yurjabuhu, yang diharapkan kesembuhannya, sakit yang ada harapan sembuh. Maka fawajibuhu al-qada in tamakkana minhu. Maka kewajiban orang yang tak berpuasa karena sakit yang diharapkan untuk sembuh, maka itu adalah kewajibannya mengqada seandainya dia mampu untuk mengqada. Kalau musafir ini sama seperti orang musafir, dia ketika tidak berpuasa, maka orang musafir itu qada puasanya nanti. Wa nahwil hamili, dan juga orang seumpama orang yang mengandung. Orang yang mengandung pun ketika nanti bila dia tak berpuasa, maka bila sudah dia mampu untuk berpuasa, misalnya sudah bersalin dan lain sebagainya,
maka dia kena qada puasa yang dia tinggal. Fa illam yatamakan, kalau seandainya dia tak mampu juga berpuasa, dia tak mampu, sakitnya ini adalah diharapkan sembuh. Harapannya sembuh. Biasanya sakit ini tidak makan masa yang lama, tapi tak sembuh-sembuh, hanya tak mampu berpuasa. Fala qada awala fidyah, maka tak ada kewajiban qada dan juga tak ada kewajiban fidyah. Itu sakit yang ada harapan sembuh, tapi realitinya sampai kesudah tak mampu juga dia puasa. Akhirnya Pak, tidak ada qada dan tidak ada fidyah. Wa ma yurjabuhu. Maaf, itu salah tuh. Wa ma la yurjabuhu. Yang atas tuh ma yurjabuhu. Yang di bawah ni wa ma la yurjabuhu. Sakit yang tiada harapan sembuh. Wa huwa kama fin nihayati, yaitu sakit yang tiada harapan sembuh ini seperti mana disebut dalam kitab Nihayah. Apa dia? Kullu ajizin, yaitu setiap orang yang tidak mampu an saumi wajibin, menunaikan puasa wajib, sawa'un ramadana wa ghairihi, sawa'un ramadana wa ghairuhu, sawa'un ramadanu wa ghairuhu, sama ada dia puasa bulan Ramadan dan juga puasa-puasa wajib yang lain seperti puasa nazar misalnya, dan juga puasa qada misalnya. Jadi dia memang tak mampu untuk puasa wajib apapun, dia tak mampu. Ramadan dia tak mampu, nazar tak mampu, qada tak mampu. Kenapa dia tak mampu? Likibarin, karena dah terlalu tua. Likibarin au zamanatin, kibar dengan zamanah itu sama, maksudnya karena sudah lanjut usia, dah terlalu tua, dah tak mampu berpuasa. Au maradin, atau kerana sakit la yurjabuhu, yang tidak ada harapan sembuh. Au masyaqqatin syadidatin talhaqu, atau kalau dia puasa ada masyaqqah yang berat yang akan menimpa dia. Itu adalah jenis penyakit yang tidak ada harapan sembuh istilahnya. Penyakit yang tidak ada harapan sembuh seperti tua tak ada harapan sembuh, tua tak makan jadi muda balik kan. Jadi orang yang sudah terlalu tua sehingga tidak mampu berpuasa itu disebut sakitnya tak mampu sembuh juga. Orang yang sakit yang tak mampu sembuh, walaupun masih muda, tapi sakitnya terlalu parah sehingga tak ada harapan sembuh. Ataupun ada je harapan sembuh, tapi kalau seandainya dia puasa, dia akan ditimpa oleh satu kemasyakkahan, satu kesusahan, kemudaratan yang besar yang akan menimpa dia. Maka, qala Syekh Ali Subramulusi, Ain Sin tu Ali Subramulusi, apa dia kata? Walam yubayyin huna, ini dalam kitab Hasyiah Nihayah ni, dalam kitab Hasyiah Nihayah. Hasyiah Subramulsi ala Nihayah, kata beliau, walam yubayyin huna, Imam Muhammad Ramli tidak menerangkan di sini apa dia masyaqqah yang membolehkan untuk fidyah. Beliau tidak menerangkan di sini apa dia masyaqqah yang membolehkan fidyah. Yang kata beliau masyaqqatun syadidatun talhaqu itu tidak diterangkan oleh beliau. Wa qiyasu ma marra fil maradi, dan kias apa yang sudah dan bandingan, kias analogi perbandingan apa yang sudah lalu dalam perbahasan masalah penyakit, bahwasanya yang dimaksud masyaqqatun syadidatun talhaqu itu adalah annahal mubihatul litayamum, itu sakit yang membolehkan untuk bertayamum. Jadi sakit yang membolehkan tayamum itu kan, kenapa dibolehkan tayamum? Karena ada masyaqqah syadidah, karena ada kemudaratan menimpa. Misalnya kalau seandainya menggunakan air, akhirnya jadi penyakitnya tambah parah. Jadi kalau seandainya puasa, penyakitnya jadi tambah parah. Itu namanya masyaqqatun syadidatun talhaquhu istilahnya. Wa qiyasu ma marra fil maradi annaha al-mubihatu lit-tayammum, itu sesuatu yang membolehkan untuk tayamum. Ketika ada air, tapi dia tak boleh guna air. Sebab kalau guna air, sakitnya nanti tambah parah, maka boleh tayamum. Maka begitu juga. Ketika dia puasa, penyakitnya akan semakin bertambah teruk kalau dia puasa. Maka itu namanya masyaqqatun syadidatun talhaquhu, intaha. Kata Imam Ali Subramulusi. Oke. Fahadza fi haqqihi, maka ini pada haknya dia yang sakit tiada harapan sembuh. Fahadza fi haqqihi al-fidyatu wajibatun ibtidaan las-saumu. Maka kewajiban dia secara permulaannya memang kewajiban dia adalah al-fidyatu, bayar fidyah. Jadi kewajiban dia daripada mula lagi adalah bayar fidyah, bukan puasa. Puasa tidak jadi kewajiban dia. Sehingga ketika mana dia sudah
Misalnya penyakit yang tidak sembuh, katakanlah ya, kalau seandainya ada, macam dalam film kartun Conan tuh kan, budak tuh, budak apa, penyiasat Conan tuh kan dia kan besar, tapi itu makan ubat jadi budak kecil kan. Nah, kalau seandainya ada ubat yang lagu tuh, jadi orang yang tua, yang dah tua lanjut usia nih, termakan ubat yang Conan tuh, akhirnya dia jadi muda balik misalnya. Atau misalnya contoh tuh mengarut jelas sebenarnya, tapi kalau seandainya berlaku kan, fiqh tuh dia ada juga fiqh iftiradi. Kalau seandainya berlaku macam tuh, falau qadara alaihi ba'du lam yalzamhu, maka dia tidak lazim dia untuk berpuasa. Balla yujzi'uhu, bahkan tak memadai puasa tadi. Sebab apa? Sebab kewajibannya bukan puasa. Kewajibannya bayar fidyah, bukan puasa. Jadi kena bayar fidyah. Jadi tak boleh. Aku dah mampu dah puasa, jadi aku nak qada je lah puasa yang dulu tuh. Sebab aku dah sembuh. Kata dia, aku dah tak tua dah. Aku dah tak tua dah. Aku dah sembuh dah daripada penyakit yang tak ada harapan sembuh ni. Maka dia memang tak memadai kalau sekadar-kadar. Dia kena bayar fidyah juga. Tuh. Walau qaddara alaihi ba'du lam yalzamhu, tak wajib puasa. Balla yujzi'u, tidak memadai dia puasa, kena bayar fidyah juga. Sebab fidyah tadi dah jadi tanggungan yang sabit istiqrar ke atas tanggung jawab dia. Seperti mana yang dikatakan Imam Ramli dan juga Imam Ibnu Hajar. Bezanya Imam Ibnu Hajar kata itu boleh aja dia tidak wajib untuk ditunaikan fidyah secara segera. Jadi boleh aja misalnya dia kumpul-kumpul lalu bayar sekaligus. Imam Ramli kan kena segera, satu hari tak puasa, maka orang lain puasa dia bayar fidyah. 2 hari tak puasa, orang lain puasa dia bayar fidyah, kan begitu. Okey. Kama qalahu Abu Makhramah. Naam, ya. Lau takallafahu hala adaihi ajza'ahu. Tapi jika dia memaksakan dirinya, jadi misalnya orang yang tua sungguh lanjut usia ni, yang sebenarnya dia tak wajib pun puasa, yang dia wajib bayar fidyah, tapi dia paksakan dia kata tak nak, aku nak puasa juga. Kata anak-anak dia, cucu-cucu dia, atuk tak boleh puasa dah, Tok Wan tak boleh puasa dah, tak mampu Tok Wan puasa, dah terlalu tua dah umur 150 dah. Takkan nak puasa lagi, dah tak mampu dah. Kata atuk yang 90 tahun ni, aku nak puasa juga. Dia paksakan dirinya juga untuk puasa. Ketika hala adaihi, ketika waktunya. Jadi katakanlah pada 3 Ramadan dia puasa. Dia paksakan dirinya untuk puasa. Dan berjaya dia puasa sampai maghrib. Maka ajzau itu dah mencukupi untuk dia. Jadi puasa tadi sah dan gugur kewajiban fidyahnya dia. Itu dia. Walaupun dia sebenarnya tak wajib puasa, yang wajib bayar fidyah, tapi dia paksakan juga. Orang yang sakit, yang tak ada harapan sembuh ni, paksakan juga puasa. Dan berjaya dia puasa. Akhirnya Pak Ajazah, maka puasa itu mencukupi untuk dia. Dia kewajiban fidyahnya gugur, tak bayar-bayar fidyah dah. Dan dapat pahala puasa wajib pada ketika itu. Okey. Wafi Hasyiyah Ali Subramullusi inda qauli Muhammad Ramli dalam kitab Nihayah. Jadi Muhammad Ramli kata dalam kitab Nihayah, dikomen oleh Syekh Ali Subramullusi. Man fatahu syai'un min Ramadan aw ghairuhu famata qabla tamakkuni fala tadaruka wala qada'a. Orang yang keluputan sesuatu daripada Ramadan, misalnya keluputan sehari tak sempat dia puasa, atau keluputan berapa hari ikutlah. Tahu syai'un min Ramadan, siapa yang keluputan sebarang puasa Ramadan atau yang lain daripada puasa Ramadan, famata, kemudian dia mati, qabla tamakkuni, sebelum mampu dia untuk mengqada puasanya. Jadi misalnya dia orang yang sakit, ada harapan untuk sembuh, kan kewajibannya dah qada puasa ketika dia mampu. Ternyata sampai kesudah tak mampu-mampu dia berpuasa. Maka lagu mana? Dia dah mati dah ni. Tapi sampai kesudah tak mampu-mampu berpuasa. Pala tadaruk, maka tak perlu tadaruk tu, tak perlu ujar kita tu, kalau seandainya bayar fidyah, tak perlu dibayarkan fidyahnya. Sebab memang sudah tidak mampu dia berpuasa kan. Pala tadaruk, tak perlu disusuli dengan bayaran fidyah. Wala qada'a,
dan juga tidak perlu diqadha. Maka itu kenyataan Imam Muhammad Ramli. Dikomen oleh siapa? Dikomen oleh Syekh Ali Subhan Mulisi. Hadza qad yukhalifu ma ya'ti. Hadza qad yukhalifu ma ya'ti min anna man aftara li haramin aw maradin la yurjabu bur'uhu aw zamanatin wajaba alaihi muddun. Hadza ini menyalahi keterangan nanti yang akan datang. Keterangan yang akan datang bahwasanya orang yang jadi keterangan sebelumnya itu kan kata tak wajib bayar fidyah, tak wajib mana tadi? Tak wajib bayar fidyah, tak wajib mengqadha apa semua itu kan. Mana tadi? Astagfirullahaladzim, silap. Man fatahu syai'un min Ramadan aw ghairuhu famata qabla tamakkun fala tadaruka wala qada. Itu betul dah. Wa hadza yukhalifu ma ya'ti. Ini menyalahi keterangan yang akan datang nanti. Apa dia keterangan yang akan datang? Annahu man aftara li maradin la yurjabuhu. Orang yang berbuka puasa kerana sakit yang tidak diharapkan sembuh. Au zamanatin, atau karena sudah terlampau tua. Sehingga tak mampu berpuasa, wajib alaihi mudun, kewajiban dia dah 1 mud sehari. Itu bercanggah dengan apa yang dikatakan man fatahu syai'un min Ramadan tu famata qabla tamakkun fala tadaruka wala qada, itu kan bercanggah dengan orang yang kewajibannya 1 mud 1 hari itu kan. Itu kan jadi bercanggah tuh. Maka waqad yujabu dijawab, iskal yang sedemikian itu dijawab macam mana? Bi anna ma yati fi man la yarjubu al-bu'a. Keterangan yang akan datang bahwasanya dia wajib bayar 1 mud 1 hari itu adalah orang yang tidak diharapkan kesembuhannya. Sementara keterangan man fatahu syai'un itu wa huna khilafuhu, ini yang berbeza, yaitu orang yang diharapkan kesembuhannya. Tapi harap-harap sembuh, rupa-rupanya sampai kesudah tak sembuh-sembuh. Akhirnya apa? Akhirnya ya sudah, tidak ada fidyah, tidak perlu juga diqadha. Sebab kewajiban dia dah sebenarnya untuk mengqadha, tapi sampai kesudah tak mampu mengqadha, maka kewajibannya tak ada, qadhanya tak ada, fidyahnya pun juga tak ada. Begitu. Tapi orang yang sakitnya tidak sembuh itu kan, tidak ada harapan sembuh atau sudah terlalu itu kan kewajibannya memang 1 mud. Jadi sampai kesudah tanggungan dia 1 mud, ya 1 mud itulah dia bayar. 2 hari tak puasa 2 mud, 3 hari tak puasa 3 mud. Macam tu. Sebab kewajibannya bukan puasa. Kewajibannya adalah bayar fidyah. Okey. Wa fi Bujairimi 'alal Iqna, dalam kitab Hasyiah Al-Bujairimi 'alal Iqna, qauluhu bi anistamarra maraduhu, dengan bahwa berterusan penyakitnya, ai al-marjubuhu, yang diharapkan kesembuhannya tapi ternyata sampai kesudah tak sembuh-sembuh, hatta mata, sehinggalah dia meninggal dunia, fala fidyata, maka tidak ada tuntutan bayaran fidyah. Wahina idzin, pada ketika ini pala munafatan, tak ada pecanggahan kata beliau, baina ma hahuna wa baina ma yati annal marida yubtiru wa yut'imu an kulli yaumin muddan. Ada pecanggahan keterangan ini dengan keterangan yang akan datang bahwasanya orang sakit yang dia itu tidak berpuasa dan dia itu membayar fidyah tiap harinya 1 mud. Kenapa? Yang tak ada kewajiban puasa dan wajib bayar fidyah 1 mud itu ada izzaka fil maridi ghairil maghjubi buruhu, yaitu pada orang yang sakit yang tidak diharapkan kesembuhannya, fahuwa mukhatabun bil fidyati ibtidaan. Maka orang yang sakit tiada diharapkan kesembuhannya ini memang diarahkan, memang diarahkan untuk bayar fidyah secara semula lagi dah. Memang pada asalnya, memang secara semula dia itu adalah orang yang diarahkan untuk membayar fidyah. Wa ammal maridu, adapun orang yang sakit al-mazkur huna, yang disebut di sini itu yang diharapkan kesembuhannya, bahwa mukhatabun bisawmi ibtidaan, dia itu adalah diarahkan untuk berpuasa pada mulanya. Wa inna majaza lahul fitru li ajzi, dia harus berbuka itu karena dia tidak mampu berpuasa. Tidak mampu berpuasa karena apa? Karena mulanya dia kewajibannya puasa, tidak mampu berpuasa, maka akhirnya dia berbuka. Begitu. Sementara orang yang sakit tidak diharapkan semuanya, memang langsung tak wajib puasa, wajibnya bayar fidyah. Begitu. Fa idza mata qabla tamakkun, maka kalau seandainya dia mati sebelum dia mampu berpuasa, yang mana puasa itu kewajibannya, tadaruka anhu,
Fala tada'u, maka tidak perlu disusuli dia itu dengan cara diqadhakan ataupun dengan cara dibayarkan fidyahnya. Sebab kewajibannya ada puasa. Ketika mana sebelum dia mampu dia sudah mati, sampai kesudah dia tak sembuh-sembuh, sebelum dia mampu dia mati, maka sudah tidak ada kewajiban. Orang yang mati tak ada tuntutan sudah ke atas dia. Sebab ketika dia hidup memang dia tidak dituntut untuk berpuasa. Tidak dituntut maksudnya apa? Dibenarkan berbuka karena dia lemah tidak mampu berpuasa pada ketika itu. Walhal puasa dah kewajiban dia. Idza ta'ammalta dzalik, apabila kau perhati yang demikian itu, alim tang kau pun tahu perbezaan annahu law marada syakhsun fi ramadan maradan khafifan thumma stadda bihil maradu hatta la yugjabu summa mata fi ramadan aw ba'dahu qabla tamakkuni min al-qada lazima fi tarikatihi al-fidyatu li ayyamil marad alladhi la yugjabu la fi ma yugjabu li adami tamakkunihi. Maka kalau seandainya engkau tahu sedar perbezaan ini, maka kalau seandainya ada seorang yang sakit di bulan Ramadan dengan sakit yang ringan, sakit yang diharapkan kesembuhannya. Summa stadda bihil marad, kemudian sakit yang ringan tadi semakin bertambah parah. Sehingga sampai kepada taraf la yurjabuhu, tak diharapkan lagi dah kesembuhannya. Summa mata fi Ramadan, kemudian dia mati di bulan Ramadan dalam keadaan sakit yang tidak diharapkan kesembuhannya. Au ba'dahu, ataupun selepas Ramadan dia mati dalam keadaan sakit yang tidak diharapkan kesembuhannya. Qabla tamakkuni minal qada, sebelum dia mampu untuk mengqada puasa ketika hari-hari yang dia sakitnya masih ringan yang diharapkan kesembuhannya. Maka lazima fi tarikatihi, lazimlah, mestilah pada warisan dia itu, harta peninggalan dia itu, al fidyatu, bayar fidyah li ayyamil maradil ladzi la yurjabuhu, pada hari-hari sakit yang sudah tidak diharapkan kesembuhannya, la fi ma yurjabuhu, bukan pada hari-hari yang masih diharapkan kesembuhannya. Kenapa? Li adami tamakkuni, karena pada hari yang diharapkan kesembuhannya yang karena pada hari yang diharapkan kesembuhannya itu dia tidak mampu untuk berpuasa. Jadi katakanlah ada orang sakit daripada awal Ramadan sampai 12 Ramadan dia sakitnya sakit ringan je. Tidak diharapkan kesemuanya, nanti mungkin hari ke-13 ke-14 kan mungkin sembuh, rupanya dah 12 hari dia sakit, dia tak puasa, sakitnya sakit ringan je, demam biasa je, atau rupanya demamnya bertambah parah. Sampai kepada dari derajat adak tadi itu kata dokter ini dah tak ada harapan sembuh dah. Ini kalau hidup pun hidupnya paling 1 bulan saja lagi hidup. Kata dokter dah ponis dokter macam tu, dokter dah ponis macam tu aja dah. Dari hari ke-13 tu dia dah dalam keadaan sakit yang tidak diharapkan kesembuhannya. Jadi yang bayar fidyahnya mana? Daripada hari 13 sehingga hari 30 sahaja. 12 hari pertama tak ada fidyah, tak ada qada. Itu dia perbezaannya. Sementara yang bayar fidyah daripada hari ke-13 sampai ke sudah tadi tu. Mas'alatun la yajuzul fitru linahwil hasadi wa juzazin nakhli wal harras. Linahwil hasadi wa juzazin nakhli wal harras. Ni mungkin kita sudahi sampai setakat itu sahaja. Ambo kembalikan semula dekat Al-Fadhil Ustaz Wasmadi insya-Allah. Wallahu a'lam.